بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa mansar ala nahjihi wahtada bihadihi wastanna bisunnahatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para penuntut ilmu para pencinta kepada keamanan dan kemayanan alhamdulillah pada hari ini 17 Syawal 45 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawiyah Al-Azkarun Nawawiyah Kitab zikir dan bacaan yang dikumpul oleh Al-Imamul Hafizun Nawawi Rahimahullahu Ta'ala Kita sudah masuk dalam bab Azkarun Nikah Bab zikir Dan bacaan Yang berkait dengan perkahwinan Mula-mula nak pinang anak orang baca apa? Nak suruh orang nak kita ada ke tidak? Eh dalam buku tu bomo ada. Baca ni orang tu nak gila kau. Ah. Jangan main. Tu buku tu bomo tu. Buku sunnah tak ada lagu tu. Ha, ah, dalam buku sunnah dia ada akhlak baik, akhlak mulia, orang akan sayang kepada kita bapak, -bapak mertua pun berkenan dengan kita betul tak ni mari tok bomo pula dah eh macam-macam dunia ni dunia syaitan ni kuat baik baik sambungnya kita dalam siri lepas kita sudah baca bacaan sewaktu lepas akad nikah nak baca apa letak tangan atas kepala isteri baca kemudian ketika bertemu suami isteri apa dia bacaan dan yang kita di sini dalam bahasa Arab no, bab yang ke-230 bab buyani adab adabiz zauji ma'a asharihi fil kalam tengok yang ada kita terjemahan muka surat 511 nombor 9 adat suami ketika bercakap dengan keluarga isterinya. Ha, jadi kita bila jadi menantu orang cakap baik, sopan santun, jangan kasar. Orang kata kata kecek molek awal dah. Biar tu tua saya kau guna. Ha. Baik. Tengok kitab. Yang ada kitab muka surat berapa? Lima. satu satu lima satu قال الإمام النووي رحمه الله تعالى اعلم أنه يستحب للزوج أن لا يخاطب أحدا من أقارب زوجته بلفظ fihi zikru jima ila akhir ketahuilah bahawa dianjurkan bagi suami menantu untuk tidak berbicara dengan karib kerabat isterinya dengan keluarga isteri tentang perhubungan badan dengan wanita eh hey, duk kece. duk cakap dengan adik ipar hak kakak dia eh hey, ni orang panggil orang tak betul jalan lagi nih. nah jadi tak boleh. Orang tak bercakap lagi tu awal. Memeluk dan yang berhubungan dengan berbagai unsur-unsur bersenang-senang dengan pasangannya. Jadi dia panggil di antara tidak beradab, dia bercakap dengan mertua dia, dia bercakap ha ha ni dia. Itu dia panggil tidak ber tidak beradab. Jangan buatlah benda-benda kayu gitu. Jadi jangan nak cakap Yang mengandungi unsur tersebut Jadi ataupun perkata-perkata Yang mengandungi hubungan suami isteri Orang yang tak cakap dengan adik ipar ke Dengan mak mertua ke Dengan siapa ke Jangan Atau yang mengarah kepadanya Atau yang dipahami daripadanya jadi, Kita nak cakap Cakap benda baik lah Kita Alhamdulillah suami isteri yang baru kahwin ni rasa happy, bahagia. Mak mertua pun juru baik. Ayah pun orang panggil molek. Nah. Adik-beradik pun juru belaka. Oh, kalau boleh adik ipah je ni tahu dua nyaya. Nah. Kita letak telefon dia mari nak main game. Nak marah adik ipah. Tak marah serabut. Mana? Okay, Akhir kali hidup mau sewa. Ha, nah. Maknanya kita beradab dari sudut perhubungan yang hendak cakap benda-benda yang yang tiga apa? Yang yang tidak baik. Nah, yang pentingnya kena beradab. Manakah dalil? Nah ni. Dalil dia nya tengok hadis uh, 782. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى وروينا في صحيح البخاري ومسلم عن علي رضي الله عنه قال كنت رجلا مزاء فاستحييت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكان ابنته لمكان ابنته ابنته مني فأمرت المقداد فسأله Ini, itu menarik dia punya hadis kata Nawawi rahimahullahu taala kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib nah, jadi Imam Nawawi kata dia riwayat hadis ini daripada mana daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu Ali kata kuntu mazaan. Nah, ada penyakit. Aku ni alas seorang yang sering keluar mani, keluar air mazaan, air mazi. Nah, di air mazi ni orang-orang yang muda-muda, lelaki-lelaki dia akan keluar tiga jenis air. Satu dipanggil air wadi, kemudian air mazi dan air mani. Ya nah, air mani tu wajib kena mandi. Kalau air mazzi ini tak mandi tapi kena basuh, tapi dikira ini satu penyakit lah jenis penyakit. Afanallah wa iyyakum susahlah. Jadi bila keluar benda ni. kalau kena keseluar kotor, kena basuh, kena pakai pepe, contohnya jadi banyak masalah Sehingga ah ha, dia kata ni, tengok nota di bawah ada air mazzi ini cairan berwarna putih bening dan agak kental yang keluar ketika nafsu syahwat mula naik. Nah, biasanya pada orang normal keluar sebelum sperma, sebelum mani lah. Jadi ini penyakit sehingga aku malu untuk bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana kedudukan puteri baginda di mataku. Jadi nak pergi tanya nak tanya bapak mertua Malu nak cakap hal ha gini. Aku minta tolong Al-Miqdad Ibnul Al-Aswad radhiyallahu anhu untuk bertanya kayaknya. Miqdad pergi tanya. Miqdad pergi tanya, Nabi kata basuh. Basuh kemaluan Bolehlah ambil wudu dan apa ni boleh solat. Nah, tak payah mandi. Jadi dalam hadis ini tulis pelajar, kesimpulan daripada hadis ini dengan bab yang di, yang dikenaki oleh Imam An-Nawawi di sini iaitu seorang menantu perlu dengan khuluq al-haya mesti ada perangai sifat malu sifat malu jangan duk terbolah bercakap tak pasal lebih-lebih lagi yang berkait dengan dengan perhubungan dengan isteri orang tak bercakap dengan keluarga gitu sesal kita habislah kita yang pertama kemudian kita berpindah kepada Babu ma yuqalu inda al-wiladati wa ta'allumi al-mar'ati bidhalik. Allahu Akbar. Bab bacaan ketika bersalin dan ketika wanita mengalami kesakitan nak bersalin. Eh. Hey. Nak bersalin ni bukan satu benda yang mudah. Kita dengar cerita pun susah Apalagi wanita yang bersalin Allah Ta'ala gambar dalam Quran Wahnan ala wahnin Mengandung susah dah Dengan mabuknya Dengan macam-macam Nak bersalin, nak keluar anak pula li susah nah, Jarang suami Tunggu isteri nak bersalin Dalam bilik Bilik nak beranak Jarang Biasa dia main ekspor Serah kau dia duk sengih keluar, duk main WhatsApp. Kau itu ke kae ke nak keluar Ada setengah klinik suami itu boleh masuk sekali pergi tengok isteri. Bagi sokongan, bagi semangat, baru tahu macam mana tengok susahnya orang nak salin. Ha, Jadi dianjurkan yang bagi an yukthir min du'a'il karb alladhi qaddamnahu. Imam Nawawi rahimahullah kata dianjurkan ketika susah ni ketika sakit itu membaca doa ketika ditimpa kesusahan sebagaimana yang telah kami kemukakan sebelumnya. Ha, dalam dalam kitab Risalah Muslim ni ada kan doa ketika susah ketika berlaku kepayahan ketika orang panggil sakit kita baca doa di antara doanya la ilaha illallahul alimul azim La ilaha illallah rabbul arsil azim Ada, ada, ada. dalam Dalam muslim ada Ataupun kamu tengok dia lepas Dalam Dalam apa ni Bacaan yang kita yang, yang lepas Jadi kita boleh baca tu Jadi imanawi Nawawi kata Membacalah doa-doa yang maksur Daripada Nabi Sallallahu alaihi wasallam Kalau tempat kita ni Ada juga setengah Orang tu dia panggil Minum minyak selusuh lah Macam-macam Kalau pergi ke Madinah tu ada satu satu jenis rumput dia panggil rumput Fatimah ha, orang Arab pun pandai juga main orang, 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 Melayu juga dia panggil rumput Fatimah kan, Tuh, kalau pergi di Bukit Uhud tak ada ha, suruh rendah air minum macam-macam lah yang pentingnya usaha-usaha tu kena ada tapi yang besarnya kita kena baca doa doa ni doa yang diajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia panggil doa ul-karab doa ketika susah hati ketika susah ada dalam diri dalam kita kita ni sudah ada tapi tak ingat nama muka surat berapa ni eh, siapa dia tahu cuba tengok dalam feris dia tu dia tulis doa ketika susah hmm. ada dalam ni Ini kita boleh baca cuba tengok dia punya bacaan-bacaan yang -bacaan ada ni ha, nah Doa ketika ditimpa kesusahan dan penyakit. Ha oh, tengok. Muka surat 236 tu. Hmm. Tengoklah situ. Boleh baca dah. Eh? Imanawi dia tulis dah sini dalam kitab dia. Doa ketika ditimpa penyakit. Doa ketika kesusahan. Hmm. Tengok tu. Allahumma inni abduka wa ibnu abdika tu ah, boleh Banyaklah doa-doa yang yang maksur ataupun doa Allahu akbar. Tengok dalam yang berakhir belakang. Baik, kita balik tajuk kita. Yang pentingnya doa hak belakang tu boleh ambil elok dibaca kata Nawawi. Tengok muka surat 512. Hadis 783 Hadis 783 Wa ruwina fi kitab ibn sunni An Fatimata radhiyallahu anha Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lamma dana wiladuha amar ummu salamah wa zainab binti jahsh an ya'tia fayaqra indaha ayatil kursi ah tengok ni Kami riwayatkan dalam kitab Ibnu Sunni daripada Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha Sayyidah Fatimah ni anak nabi bahawa diriwayatkan diceritakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika masa bersalin Fatimah sudah dekat baginda memerintahkan Ummu Salamah dan Zainab binti Jahshin dua isteri dia pergi jadi bidan untuk mendatanginya dan membacakan ayat kursi ha, tanda ni mana kalau orang perempuan sakit perut dan nak, nak, nak bersalin kita baca ayat kursi baca ayat kursi kemudian baca ayat ayat tujuh ayat suratul a'raf ayat 54. Ha suratul Araf ayat 54 hingga akhir ayat. Suratul Araf ayat 54. Tengok dia punya surah. Al Araf ayat 54. Dalam dalam apa ni? Dalam kita ni dia tak bakal, bakal, letak gitu ya, tak letak nombor tak letak bacaan. Jadi kita kena selalu carilah Suratul Araf Ayat 54 Nampak tengok ayat Oh panjang ayat ni Inna rabbakumullahu alladhi khalaqas samawati wal ar Fi sitat ayamin Thumma istawa ala al ars Yogshin layla nahara yatlubuhu hatitha Wal shamsa wal qamar Wal nujuma musakharatin bi Ala lahul khalq wal amr Tabarakallahu rabbul alamin Dia kata baca ayat ni Inna rabbakumullahi sampai ke akhir ayat sampai ke akhir ayat wa yu'awwidha bil mu'awwidhatain dan memberi Pak ni baca tulis itu baca dua mu'awwidhatain baca bil nas bil baca dua surah kul auzu bi falaq kul auzu nas nah ini hadis ni kalau sahih oh menarik nah, tapi sanad dia tulis kata muhakik sanad hadis ini, dhaifun jiddan terlalu lemah nah, tapi daripada tak baca apa-apa baiklah -apa, kita baca mudah-mudahan ada manfaatnya ada bar ada barakahnya nah, tapi jangan kata ini sunnah nabi lah. kita kata ada bacaan yang maksur yang diriwayatkan Nah, boleh kita baca Tak apalah yang pentingnya ayat tu ayat Quran Tapi kalau kata hok ni nabi aja ini nabi buat tak boleh sebab sanad dia terlalu lemah Tulis itu sanad dia dhaifun jiddan terlalu lemah Tapi kalau kita nak baca ambil berkat dengan ayat Quran insyaallah ada keberkatan ayat kursi ayat yang ayat yang terbaik dalam Quran nah, nah kemudian ayat tadi ayat 54 Kemudian muawizat kita baca tiga kul. InsyaAllah mudah-mudahan dengan berkat ayat-ayat ini Allah Ta'ala permudahkan urusan urusan orang nak salin. Jadi dari sudut psikologi pun hey, eh, kalau awak lah ustaz nah, baca ayat ni tiup kau air sapu atau muka sapu di pukul isteri tu. Dia bosok gagah nak nak apa ni nak menghadapi cabaran di saat itu. Nah, kena adalah. Tapi ingat jangan kata ini sunnah Sebab sanak dia lemah Allahu Akbar Payah kita Bila kita cari sanak Jumpa pelik-pelik susah lah Tak cari sanak jumpa lagi pelik Allahul musta'an Allah Ta'ala lah beri pertolongan kepada kita Baik Tamaklah kita sudah bersalin Wah tu baik dah anak Dah, mau baca doa sana ni mudah tu bit keluar nak. Le ni hmm masya-Allah tak ada nak baca doa. Nak buat payah sikit keluar. Doktor buat agana. Eh, buka tingkap. Berapa orang ada sini? Hak keluar kot tingkap. Mau tingkap. Nak dia eh. Tahu keluar kot tingkap. Enggak boleh ya? Eh? Mau kok tekak? Eh, siapa dia awal tak tepik kok tekak sini? Tak tepik pintu Ada? Maksudnya hok belah belah doktor belah ya? Eh? Belah keluar aku Itu dia panggil keluar aku tingkat window. Dia tak kena, Dia tak keluar aku ikut pintu dia. Tapi tak apalah itu dia panggil teknologi zaman kita hari ni. Zaman dulu eh ramai juga. Taklah dulu sangat. Lama anak remaja dulu Lama kita dengar Orang ni mati bersalin Orang ni mati beranok Orang ni, ya kita lah suasana Jadi dengan adanya alat-alat Pembedahan Apa ni Baru ni Bolehlah menyelamatkan keadaan tu banyak Alhamdulillah nikmatnya teknologi Tapi ingat Lagi kuat teknologi Lagi banyak pula penyakit Dah penyakit yang ada lah ni tak ada zaman dulu pasal dulu tak ada benda-benda orang -benda. pelik-pelik ni lah ni macam-macam lah orang kata faktor makanan lah faktor dah aku nak kata faktor berapanya faktor penyakit ya. baiklah Tamatlah kita yang penting baby atau bayi telah selamat dilahirkan Alhamdulillah ha, bila, bila keluarnya anak apa kita nak buat ha? Ha, tengok kita. Babul azan fi uzunil maulud. Babul azan fi uzunil maulud. Bab azan di telinga bayi. Ha, bila bayi tu keluar, wah. Pasal apa dia lahir tu keluar? Hah? Saya tak cocok dia. Ini bunyi tu Itu tanda dia hidup. Kuah bunyi mak dia pun tengok anak keluar Bunyi kuah tu, tu. Ada nah, Suka lah Alhamdulillah Seluar ada anak tu Suka orang perempuan Habis dah Hak sakit tadi Hak peluh pula tadi hmm. Suka tengok Tengok baby Ilai lah dia Allahu Akbar Habis 40 hari Tak teringat dah pulak dah Kau beranak tadi Allah SWT pasang naluri pelik Kepada ibu-ibu kita ni Jazahunallahu khairah Kata Jazahunallahu khaira. Allah Taala lah balas jasa yang banyak kepada ibu-ibu kita. Lagu mana kalau ibu kita beranak sekali, sakit, tak sempat beranak dah. Tak ada lah. Nah, seoranglah ada anak ni, orang lain tak ada. Nah, tapi Allah letak dalam naluri ibu ni lepas dia lahirkan anak, anak dia keluar tu dia tengok, hmm, nak beranak pula. Pasal anak comel. Nah. Pernah kau mak kata kau mu ni anak tak comel. Pernah. Tak ada ibu kata anak tak comel. Anak dia biarlah orang setara mana pun, anak dia serah comel. Naluri. Ya. Kita tengok anak, oh uduh anak dia tu. Eh, uduh anak aku tu. Allah Ta'ala tak dalam mak tu saya ke anak dia. Ha, Alhamdulillah. Baik. Tengok dalam kitab. Hadis 784. Hadis 784 ruina fi sunani abi Dawud, wa tirmizi wa ghayrihuma an abi rafi' radhiyallahu anhu maula rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala kami riwayatkan dalam sunan abi Dawud, sunan at-tirmizi dan lain daripada dua kitab ini daripada abu rafi' hamba rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia berkata ha dia kata apa رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن في أذن الحسين بن علي حين ولدته فاطمة بالصلاة رضي الله عنه Aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca azan untuk solat. Mana kalau kata azan solat ni kak full azan lah. Sampai ke hayya ala solah hayya ala falah Maknanya azan nak solat. Di telinga Al Husain bin Ali ketika Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha melahirkannya. Ketika Sayyidah Fatimah lahirkan Al Hasan kata di Abu Rafi aku tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azan di telinga dia. Telinga mana tu? Ha? telinga kanan. Qala Tirmizi. Ah, oh, Tirmizi kata hadis ini hasan sahih. Hadis ini hasan sahih. Tapi ramai ulama radhiyallahu anhu rahimahullah taala mengatakan hadis ini dari sudut sanaknya uh, lemah. Sanak dia lemah dia kata. adalah para ulama mengatakan yang penting hadis ini bukan hadis maudhu', bukan hadis palsu. Masih lagi boleh di diamalkan. Sebab apa? Sebab apa? Sunat kita azankan di telinga bayi ni kenapa? Ha? Sebab kita nak perdengarkan kalimah Allah di telinga dia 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 keluar tu dia dengar ni kalau dia tak dengar ni lepas tu dia akan dengar banyak benda lagi nah. nak boleh kalau dia besar tu banyak lagi dia akan dengar di antara hak dia dengarnya lagu oh alah keluar dari bilik daripada bilik salih tadi masuk bilik buat hmm, dengar eh misi duduk dengar lagu tu hmm, duduk main alamak alamak ha Goyah, pala budak kecil tak ada apa-apa lagi. Nah. Nah, jadi tak boleh tak boleh jadi kita kena azan biar yang pertama sekali dengar masuk dalam telinga anak kita ni apa dia kalimah Allah mengagungkan Allah kalimah syahadah asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammad rasulullah banyak dia ha, kalau awak sendiri sambut anak kita sendiri azan kalau kita tak sambut contohnya tak setengah hospital tak boleh masuk kita tunggu kat pintu bunyi kuah dah. Raja bagi tahu misi bidan saya nak azankan anak saya. Ada setengah bidan tu dia sendiri tu azan pun ada. ada. di klinik tu dia kata tak apalah. Saya dah azankan anak anak awak ni. Kita kata jazakumullah khairan. Allah Taala balas jasa baik awak. Ha, ah yeah ya dis. Wa qala jama'atun min ashabina sekumpulan ulama dari kalangan rakan kami tulis itu kalau kata rakan kami dalam kitab ni apa dia gelasori dia istilah dia eh ha? bermakna berkata ulama mazhab Syafi'i boleh itu berkata ulama mazhab Syafi'i dia kata apa dia kata sunat yustahabu sunat elo uh, mengazan di telinga kanan dan qomat di telinga kiri azan telah telinga kanan, di telinga kiri tapi tidak ada sandaran yang kuat dalam masalah ini kalau kata nak kuat, tak kuat jadi kalau kita azan cukup lah mana dalil dalil telinga kiri ni yang mana dia ha, tengok, dia ada dia ada hadis hmm. hadis 785 kami riwayatkan kami riwayatkan dalam mana? Dalam kitab Ibn Sunni, riwayat dalam kitab Ibn Sunni daripada Al Husain bin Ali. Anil Husain bin Ali radhiyallahu anhu ma diriwayatkan Nabi kita bersabda. Ma min ma, ma, man wulidalahu maulud Man wali dalahu mauludan fa azzana fi uzunihi wa aqama fi uzunihi al yusra lam tadurruhu umu sibyan lam tadurruhu umu sibyan Sesiapa yang baru mendapat anak kemudian mengucapkan azan di telinganya yang di sebelah kanan Ha nah, tengok ni dalil azan kanan dan iqamah di telinga kiri nasai anak itu tidak akan diganggu oleh ummus sibian. Ummus sibian ni apa dia? Dia panggil anak jim, mak, mak jin. Dia tidak diganggu oleh syaitan lah mudah. Ha, tidak diganggu oleh syaitan. Ha jadi tulis ni, hadis ini hadis. Hadis Ummus Sibian ni daifun jiddan, terlalu lemah sanad dia. Jadi sepatutnya kita kata cukup dengan kita azan jelah Hadis azan tadi lebih baik daripada hadis yang kedua ini. Imam Termizi pun kata Hasan. Ada sebagian ulama kata elok je sanak dia. Tapi boleh katakan ramai para pengkaji dia kata ta'if. Yang tadi. Tapi hak ni hadis umus sibian ni da'ifun jiddan ada yang lebih kerah daripada itu mengatakan hadis ini maudhu'. Ha berat benar kalau maudhu' tapi saya ambil hak, dalam di kalangan penghukum hadis ni kita ambil yang agak lebih lebih lunak. Dhaiful jiddan ataupun maudhu' kalau mengikut dalam kitab Ismustal Hadis dua-dua tu tidak boleh diamalkan. Ha, nah, sama kalau maudhu' langsunglah. Kalau dhaiful jiddan pun tidak boleh. Nah, kalau yang dhaif tu ada khilaf ulama kata boleh amal dalam bab fadailul a'mal dikata khilah situ jadi para pelajar sekalian apa yang kita nak buat ha? dalam kitab perisai muslim ini sudah ada dia panggil doa perlindungan untuk anak-anak ingat tak ha, tulis doa ni doa perlindungan kepada anak-anak bila kita dapat anak ke dapat baby apa dia doa yang kita baca kata u'idzuka bi kalimatil lahi tammati u'idzuka bi kalimatil lahi tammati min syarri ma khalaq jadi kita kena minta minta berlindung dengan Allah Subhanahu taala a'udzu bi kalimatil tammah min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli ainin lamah nah itu boleh bila kita ada baby, ada anak kecil kita baca doa ni doa dia panggil ta'wiz doa minta perlindungan anak-anak kita daripada diganggu oleh oleh apa? oleh syaitan dia payah nak cari dalam ni Ah, ha, muka surat 149 ni, kalau siapa dia ada ni ada kata tak ada ni tadi baru belajar bahasa tadi muka surat 149 Buka apa ha. Yang ada perisa muslim Tengok bab 48 Bab 48 Doa perlindungan untuk anak-anak Doa perlindungan untuk anak, -anak. Baca dia nya أُعِيدُكَ بِكَلِمَاتِ اللَّهِ التَّامَّةِ مِنْ كُلِّ شَيْطَانٍ وَهَامَّةٍ وَمِنْ كُلِّ عَيْنٍ لَّامَّةٍ أعيذك <applause> بِكَلِمَاتِ اللَّهِ التَّامَّةِ min kulli syaitanin wa hammah wa min kulli aini lammah nah, hadis ni rawahu al-bukhari Mana hadis sahih nah, jadi kita siapa dia boleh hadid ada adik kecil ke boleh anak ke boleh cucu ke jangan lupa baca doa yang menarik ni eh? doa ni dia panggil doa Ta'wiz doa perlindungan untuk anak-anak kita. Baca ha, bacalah. Muka bab yang ke-48 yang edisi ini tapi masalahnya yang PDF tu edisi lain. Yang pentingnya cari bacaan yang ke-48. Ha, nombor 48 baca. Yang itu sahih. Maknanya lepas pada kita terima baby kita azankan dia Sambil-sambil kita duduk dakak anak kita tu Kita duduk dukung dia Kita duduk main dia Kita baca U'izuki Kalau yang budak perempuan Tukar daripada ka kepada ki U'izuki bi kalimatillah hitam Min kulli syaitanin waham Wa min kulli ainin lam Ingat tak? Eh, ya, kena ingat lah adik ramah ni Tak? Berapa orang ada adik rumah? Eh? seorang mana hak adik ramah mana berapa orang adik ramai ha? ni hak ni hak ni hak ni hak berapa orang adik ramai puluh ha tu baru betul ni malah hangit ni seorang adik apa ni. Ah, ni. tak kira lah mana kalau nenek dengar ni kalau nenek baca ke cucu kalau ayah baca ke anak Abang baca ke adik-adik Yang pentingnya kita baca untuk Untuk kanak-kanak Kena baca Minta Allah Ta'ala selamatkan dia Jangan duduk main tangkal azimat jangan Ini setengah orang dia pakai tali hitam Ada tak? Orang pakai tali hitam lengah Ikat di perut eh? Dia ikat mana lagi? Tekak Lagi? Kaki ha, Kalau ada tu potong belakang tu Itu furafak nama dia tu Duk percaya tali-tali apa Tali kita yang paling kukuh sekali Hablullahil matin Kita minta perlindungan dengan Allah Azza wa Jalla Boleh apa Berani nak klik kat Berani Tak berani apa Kita mengaji benar atau kena takut Nah kalau kita hok belajar apa takut juga nak main kata tak hikat tali Kita juga lepas itu, siapa dia nak harap hok boleh betul kepahaman masyarakat ini bahaya baiklah Selesai kita boleh baby Azan pun sudah Baca doa pun sudah Kita berpindah pula kepada bab doa Indah tahnik Bab doa Ketika tahnik Apa mana tahnik Dia tulis sini menyuap bayi Tahnik ni orang panggil Istilah orang Melayu kata belah mulut Bila kita nak bagi makan kepada baby apa yang kita nak suak dia tu Kita baca doa nah, Tengok dalam kitab Hadis 786 Ruwina bil isna sahih Kami telah meriwayatkan dengan sanak yang sahih Dalam sunan Abi Dawud Daripada Aisyah radhiyallahu anha Dia berkata Dia kata apa? Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'ta bis-sibyan fayad'u lahum. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering kali didatangi dibawa oleh ibu bapa anak-anak dia, bayi dia, baby dia untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam doakan dan suapkan. Ha dia panggil tahnik. Tahnik tu lah apa dia? Ha. Tahnik tu lah apa? Tahnik ni kita suap buah kurma dalam mulut budak. Ha itu dia panggil tahnik. Istilah orang Melayu dia panggil apa tahnik? Belah mulut. Belah apa mulut budak tu sebelah dah. Ha, tapi istilah lah, istilah dia tak ada masalah. Jangan duk balah kat dengar orang. Dengar orang apa ni? Dia kata belah mulut kau apa? Belah Ha. Dalam riwayat lain, dalam riwayat lain ni fa yad'u lahum bil barakah Nabi kita salallahu mendoakan keberkatan kepada mereka keberkatan kepada mereka Nabi kita doa berkat ha, dia suka berkat ni maknanya apa mana tahnik ada apa tahnik belah mulut dia ha. tengok hadis kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Asma binti Abi Bakar radhiyallahu anhum dia berkata Aku mengandung Abdullah ibnu Zubair di Mekah. Asma mengandung di Mekah. Aku berhijrah ke Madinah dalam keadaan hampir bersalin. Oh dia nak, dia siapa Madinah tu? Dekatnya nak bersalin dah fa nazaltu quba fa waladat fa waladtu bi quba tengok terjemahan dia aku dalam keadaan hampir bersalin dekat dengan masjid quba je dak tua-tua apa tua tu boleh quba quba tua setibanya di quba masjid quba aku bersalin dia beranak situ melahirkan abdullah bin zubair Ha. Apa yang kita naknya? Kemudian aku dat mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia pun bawa baby dia tu pergi ke Nabi. Bawa Abdullah ni pergi ke Nabi sallallahu alaihi wasallam fa wada'ahu fi hijrihi. Kemudian Nabi menggendonya. Nabi tak tahribah dia. Ya. Ha dengar ni. Ustaz-ustaz awal oh, nak jadi juru tahnik ni. Nak jadi ah. Ya? Ha, kita bila orang bawa baby, kita letak atas riba atas riba kita dan memerintahkan untuk diambilkan kurma Nabi SAW kata bawa mari buah kurma buah tamar baginda SAW mengunyah kurma tersebut sampai halus lumat Nabi kita tak tamar dalam mulut dia kunyah kunyah sapa lumat kemudian baginda Nabi SAW menyuapkan ludah baginda ke dalam mulutnya jadi Nabi kita ambil air dengan air liu dia, dia tadi dengan utama tamar dia ambil dia tahnik mana masuk dalam bulu bayi sampai kena ke langit kita buka jangan cocok pakai dalam tekok oh mati budak ha, cocok sampai ke langit ambil ujung jari masuk tak ke langit kena langit ha, nah, itu dia Sehingga sesuatu yang pertama kali masuk ke dalam perutnya adalah ludah mana air liu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan terjemah ludah. Ludah ni kita tuh kita baru ludah. Kalau air liu dalam mulut orang tak panggil ludah, orang panggil air liu. Tulis itu. Istilah bahasa Melayu lain kita dengan Indo ni. Kalau ludah tu air liu ludah nak keluar dah. Eh. Kalau air liu tu dalam mulut. Ini kita ambil masuk dalam mulut bayi. Jadi yang pertama kali masuk ke dalam perutnya ialah ailiu Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian baginda menyuapkan kurma itu dan mendoakan keber keberkatan paginya Allahu akbar Masyaallah ah ha, ini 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 cara dia Ini cara dia macam mana cara Kita ambil utama kunyah Kemudian ambil hok botol mau sudah lenyik hacu tu, ambil air dia tu pergi dalam mulut budak sampai ke langit dia tu. Cukup lah. Kalau nampak dia isak macam ceng tu, ha jadi tu. Cuma masalah sikit. Betul masalah zaman kita loh ni. Sebahagian daripada ustaz, tu imam isak rokok. No smoking, tulis itu. Kalau tu imam isak rokok, Ustaz nak tanik tu kaki merokok Mu jangan bagi dia kunyah tamak anakmu Anda faham? Ni budak-budak duduk ketagih -budak ni Hak sore dua, tak dengar kata ni Berkali kat masa tanik dulu Tak ingin kapa dia kaki rokok berkali Tak, no. pak bui dia pun ingat jat budak lagi rokok Haa, susah-susah aja di rokok Ini ha, ni masalah kita ni ha, jangan main, jangan, jangan bui Jangan dibiarkan budak-budak kita ini merasa rokok di hari pertama dilahirkan. Kalau nak ambil orang tahnik pilih orang. Pilih ustaz tak merokok, kaki tak mengupak orang, kaki tak mengata orang, barulah air dia itu ada kebaikan. Itu bagi anak sendiri oleh kerana kita rasa kita ni tak layak. Ni air liu Nabi berkat Air liu kita pegang apa dia? Buah siap malam. Ho ha ho ha soka. Nak. No. Oh, no. Ngata juga. Berkali-kali. Eh ambil air liu semua dia mulut budak. Tak ada besar budak tu duduk main Facebook. Ngata kau pula. Berkat air liu tu ime. Hak kaki pukul orang. Kalau betul lah yang hak juru tahan itu kaki wakak. Bahaya. Ingat dah. paling besar kau ambil ibu bapa. Kata nak pilih orang tahnik tu yang pertama sekali Pilih orang tu Kalau dia kaki rokok Jangan bui dia Masuk idea dia dalam mulut budak Satu ha. lah kita lebih suka memilih Ambil buah tamar lenyek dengan jari Ya. Lah. Ambil dengan jari. Cicoh, cicoh dengan air zam-zam. Nah, -zam. ha. masuk dalam mulut. Sebab kalau macam lah kita ni berkat sangat air liur kita ni. Ha. Kena, kena tahu lah. Itu bahayanya Kita biarkan kaki rokok Tengok dalam riwayat Hadis yang ke-788 Warwina fi sahihaihima An Abi musal al-Ash'ari radhiyallahu anhu Qal Wulida dia gulamun Fa ataitu bihin nabiya Sallallahu alaihi wasallam Fasamahu Ibrahim Wahannakahu bitamratin wa da'alahu bil barakah. Ha. Kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Musa Al-Asy'ari daripada Abu Musa Al-Asy'ari radhiyallahu anhu. Ha? Dia berkata telah dilahirkan untukku seorang bayi. Aku boleh hanuk. Aku bawa baby tadi pergi jumpa nabi sallallahu alaihi wasallam bila nabi tengok fasam mahu nabi namakan budak tu nabi beri nama budak tu ibrahim ha ni baby nama ibrahim kemudian nabi kita tahnik tahnik tu panggil belah mulut menyuapkannya dengan kurma dan mendoakan keberkatan dalam lapak Bukhari dan Muslim Kecuali lafaz dan mendoakan keberkatan untuknya Itu dalam Bukhari Baiklah Bila uh, Bilakah waktu Kalau kita tengok dari hadis tadi Bilakah waktu tahnik Tulis Ini banyak keliru Banyak salah faham ni Tulis itu Bilakah waktu sebenarnya tahnik Jawab dia Tustahabu at-tahnik saat al-wiladah Kita sunat kita tahnik ni Ketika baby tu lahir Lepas dia lahir Kita azankan dia Kita baca doa ke dia Kemudian kita tahnik dia Sebab bayi tu perlu kepada gelugus Kepada benda manis Jadi bila kita masuk dalam mulut dia Tahnik dengan buah kurma tadi Kelumah ho'aco tu Nah, itu dia panggil glukus yang yang diperlukan oleh bayi ha, nah, Ni dok ni Anak nak bini dia mari Ustaz ustaz, tahan anak saya Kita suak tu Nya kacik mulut buruk ni berasa nak patah Jari dah Besar nah, lah tu ha, la, ni ketika baru dilahirkan ha, Bukan itu tu selalu nah, Itu dia panggil Tahni. Bolehlah kalau hari tujuh. Lagi baru lagi ni hari tujuh bulan dah tahnik lagi jangan jadi Nabi kita SAW menamakan hari boleh juga kita tahnik pada hari pertama dan mengisytiharkan nama pada hari ketujuh hari ketujuh hari hari tujuh ni isytihar nama ha, tak, tengok dalam bak kita yang akan datang insyaAllah babu tasmiyatil maulud dia kata hari tujuh kena isytihar nama Uh, cukur kepala cukur kepala wal itqi dan kita apa dia itik uh, akikah maaf bukan itqi wal aqi -akik, akikahkan dia nah, di hari tujuh ni tiga perkara kena buat tulis pelajaran. hari yang ketujuh tiga perkara mesti ditunaikan istihar nama cukur kepala bayi, bayi dan apa lagi akikah Ha, le ni kita akikah ni. Akikah ni hari berapa? Eh. Awe, akikah hari berapa? Hari raya Cina. Lagi? Eh? Raya Keling. Kau India, maaf. Tarik balik. Raya India, raya daripada Bali. Eh, apa kena mengena ape tu dengan anak awak? Kenapa nak tunggu nak akikah anak pada hari hari sedemikian? Ah, ha, ingat balik. Ambil tulis nota situ. Aqiqah disembelih bila? Bila? Pada hari yang ketujuh. Ha cuma ulama berbeza pandangan bila hari ketujuh. Ha macam mana cara nak kira? Tulis apa cara nak kira. Cara nak kira dia lain. Cara nak kira dia kalau dia lahir hari ni, hari ni hari Jumaat. Ini hari pertama. Sabtu dua Ahad tiga Isnin empat Selasa lima Rabu enam ha, Hari Khamis tu hari yang ketujuh Hari kena akhir ke hari Khamis Eh ada cara nak kira ha, Itu dia panggil kaedah dia ha, Ini ini dia panggil kaedah yang betul Al-Imamun Nawawi rahimahullah ta'ala dalam kitab dia menyatakan Wahal hal yuhsabu yaumul wiladah min as Adakah hari yang ketujuh itu hari dilahirkan kira hari pertama? Asahuhuma pendapat yang paling sahih. Ya. Maknanya kalau dia beranak hari Jumaat, hari komih lah, hari akikah, hari yang ketujuh. Hari yang ketujuh Ada juga sebahagian mazhab lain kata Dak. tidak. Tidak. Ha, ya dia kira hari yang ketujuh tu hari hari beranak tu tak kira dia kira hari yang ketujuh walakin al mazhab al awal mazhab syafi'inya nya hari hari lahir tu hari satu dah bain fa in wulida fil lain. kalau dia beranak tengah malam dah kuah pukul 12 malam husib al yawm alladhi yali tilka al laila bila khilaf jadi kalau kira esok hari pertama contohnya dia beranak malam satu bila hari satu-satu dia hari jumaat ke? Tak. Lah, satu. Ha. Tulis moleklah weh. Kalau budak ni dilahirkan pagi hari jumaat, maka akikah dia pada hari Khamis. Kalau dia lahir malam Sabtu, maka akikah dia pada hari pada hari jumaat yang akan datang. Ha, jelah tu cara nak kira, eh. Insya-Allah. Ha, menarik tu cara dia perbahasan para ulama dalam kitab dia al majmu dalam kitab al majmu Allahu akbar yang pentingnya kalau kita tak sempat hari 7 kita sebelah lah hari 14 hari 21 tak sempat juga siapa ketua ni ada orang tua tak cukup eh tak cukup tak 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 akak ada ke tak ada ha, dia qada lah kodah. contohnya ialah tak boleh kira orang ni dua sebab orang tak akikah. Tu lihat dua sebab orang tak akikah. Sebab yang pertama dia tak ada duit. Masa anak dia beranak tu dia sangat susah. Nak akikah apa dia tu? Makan bukan kering kepala patah. Ha. Nak no sok nak beli kambing. Dia tak akikah. Bila dia tua dia bagi anak dia, anak ayah dulu, cik dulu masa mu beranak tu aku tak ada duit. Pak ni aku tak akikah lagi. Jadi awak boleh akikahkan diri sendiri. Boleh kita akikah. Mungkin beli kambing, opsa opsa, ngeko. Woi, ngeko siapa tu? Kawe lah. Dia sedih gitu ngeko Boleh. Nah. Ataupun kecuaian, bukan tak ada duit, cuai, lago, tak apa. Nanti ya, eh, tunggu gaya Cina. Habis gaya Cina, tunggu gaya India. Habis gaya India, tunggu gaya Gawai. Akhir kali tua diri anak dia tak kekoh lagi. Berlaku ke tidak? Nah, insya-Allah Pendetailan tentang nama anak Pilihan nama Akikah okay, InsyaAllah kita akan huraikan dalam CD yang akan datang Biiznillah Subhanakallahumma wabihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.